Baik, terima kasih Muhammad Shah Musa di Angkasa Puri. Tiada kes positif COVID-19 dilaporkan di Sarawak hari ini. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam kenyataan hariannya memaklumkan ini menjadikan jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 di Sarawak setakat hari ini kekal 571 kes. Selain itu, tiada kes baru yang telah sembuh dan discharged dari hospital hari ini. Jumlah keseluruhan kes positif COVID-19 yang telah sembuh dan discharged kekal sebanyak 544 orang atau 95.27%. Sementara itu, sebanyak 10 orang masih menerima rawatan di dalam ward isolasi hospital. Jumlah kematian pula kekal sebanyak 17 orang, sebanyak 44 pesakit dalam siasatan PUI baru dilaporkan dan 5 kes masih menunggu ujian makmal. Dalam perkembangan berkaitan JPBN Sarawak memaklumkan sebanyak 1953 premis telah dipantau hari ini di bawah pematuhan terhadap perintah kawalan pergerakan pemulihan PKPP. Daripada jumlah tersebut, 236 adalah pasaraya, restoran 409, kilang 14, bank 152, pejabat kerajaan 69, penjaja 20, pasar tani awam 91, tempat ibadah 87, tempat riadah 57, tapak pembinaan 26 dan lain-lain 792. Sementara itu, terdapat enam sekatan jalan raya di lima buah daerah dilaksanakan hari ini bersempena dengan Op Benteng. Sekatan berkenaan diadakan di Lundu, Bau, Serian, Seri Aman dan Lubuk Antu. Daripada enam sekatan jalan tersebut, sebanyak 1,221 buah kenderaan telah diperiksa. Skop keselamatan makanan dan pendapatan masyarakat luar bandar di negeri ini antara perkara yang akan diberi perhatian oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar dalam Pelan Rancangan Malaysia ke-12 atau RMK-12. Menterinya Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad berkata, ini berikutan Sarawak antara negeri yang terkedepan dalam hal keselamatan makanan berbanding negeri-negeri lain ayam. Ujar beliau, Sarawak kini tidak lagi bergantung kepada import ayam memandangkan bekalan ayam di negeri ini mencukupi sebanyak 110% untuk menampung keperluan penduduknya. Ada perkara lain yang kita bersetuju untuk bekerjasama. Khususnya di masyarakat luar bandar. Kalau kita dapat perbaiki hubungan infrastruktur antara pamannya road accessibility selain daripada lebuh raya Penbronio tapi ada lagi jalan-jalan yang ter terlepas pandang yang boleh meningkatkan produktiviti dan ke kesampaian produk aa, desa kepada pasaran Datuk Dr. Abdul Latif berkata demikian selepas mengadakan kunjungan hormat ke atas Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg bertempat di Wisma Bapa Malaysia Kuching. Tambah beliau memandangkan RMK12 ditunda ke Januari 2021, pelbagai perkara akan diteliti semula merangkumi pembangunan dan infrastruktur. Ke arah itu perbincangan akan dibuat dalam tempoh terdekat dalam mengenal pasti program dan projek yang akan disenarai ke dalam RMK12. Setelah enam hari menjelajah di sekitar wilayah tengah Sarawak, akhirnya lawatan kerja timbalan pengarah penyiaran Sarawak, Abdul Hadi Muhammad Yusof ke kawasan di bawah kelolaan stesen RTM Sibu, tamat di stesen pemancar Belaga petang semalam. Jelajah enam hari itu merangkumi lawatan ke stesen pemancar di Serike, Sibu, Kapit dan Mukah. Abdul Hadi berkata stesen-stesen pemancar ini ialah satu kekuatan RTM kerana membolehkan hampir semua kawasan di Sarawak boleh menerima siaran radio RTM. Ujarnya siaran radio ini bukan sahaja melalui siaran radio nasional seperti radio klasik, nasional FM dan IFM tetapi juga radio siaran tempatan seperti Sibu FM. Katanya tinjauan beliau ke kawasan seperti Mukah dan Belaga semenjak dua hari lepas mendapati siaran radio RTM kekal menjadi pilihan utama pendengar di kawasan tersebut. Uh, Setelah 75 tahun uh, RTM uh, berada di Persada uh, dunia penyiaran ini, ianya adalah suatu kejayaan kepada uh, RTM dan tidak ada saya rasa badan-badan uh, penyiar uh, radio khususnya yang dapat mencakupi uh, ruang uh, penyiaran yang sebegini luas. Beliau turut meluahkan rasa bangganya kepada komitmen dan dedikasi kaki tangan di negeri ini yang sanggup meredah perjalanan ke kawasan-kawasan yang keadaan muka buminya mencabar semata-mata untuk memastikan aset-aset RTM yang ada berada pada keadaan baik untuk memastikan tiada gangguan siaran. Sepanjang lawatan enam hari beliau dan beberapa pegawainya, Abdul Hadi melalui sendiri perjalanan menaiki bot panjang ke stesen Pemancar Song, menaiki feri ke Semop dan menempuhi perjalanan jalan berbatu selama hampir tiga jam setengah dari Bandar Bintulu ke stesen Pemancar Belaga. Hari ini beliau dijadualkan meneruskan lawatan kerja ke stesen-stesen stesen Pemancar Bintulu sebelum berangkat ke Miri dan Limbang. Tabung Batu Mal Sarawak TBS telah menyalurkan bantuan khas COVID-19 berjumlah 8.5 juta ringgit kepada 55,168 penerima seluruh Sarawak yang terjejas akibat pelaksanaan perintah kawalan dan pergerakan PKP. Pengurus Besar TBS Datuk Abang Muhammad Shibli Abang Muhammad Naili berkata, bantuan itu merangkumi kewangan, makanan dan minuman. Datuk Abang Muhammad Shibli menambah, TBS juga mengutamakan kesihatan penerima justru bantuan itu juga termasuk peralatan pelindungan diri PPE. Beliau berkata demikian pada majlis agihan bantuan kepada asnaf dan penerima bantuan TBS di Kompleks Islam Sarawak Miri. Tambah beliau, sehingga 31 Mei lepas sebanyak 17,070 pemohon dengan jumlah bantuan sebanyak 16.3 juta ringgit telah dicatatkan oleh TBS. Dalam majlis itu, sejumlah 20273 ringgit telah diagihkan kepada 21 penerima yang layak mengikut garis panduan diluluskan Jabatan Mufti Negeri Sarawak bagi bahagian Miri. Baik saudara sekian berita dari Sarawak, kita kembali bersama Muhammad Shah Musa di Angkasa Puri. Silakan.